Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini adalah Sasview. Jadi malam ni kita punya game week yang ke-38, game yang terakhir Wan. Ya, betul. Kita bermain menentang Brighton Hove Albion sebagai tuan rumah di Emirates, game yang terakhir dan penentuan kita punya kedudukan dalam liga. Kita menang 2-0. Tapi kalah. Kita orang bilang kalah dalam kemenangan. Ini pedih. Jadi jaringan pertama daripada si Pepe tu, Kai, apa pendapat kau? Nicholas Pepe, satu orang pemain Arsenal yang meningkat naik kebelakangan ni. Akhir-akhir ni dia banyak memberikan impak yang positif kepada pasukan. Perlawanan yang terakhir sebelum ni pun dia ada skor juga. Peranan dia di dalam pasukan, dalam build-up play dan juga dalam aspek serangan pun agak menonjol akhir-akhir ni. Dan jaringan tersebut diharapkan dapat membantu untuk meningkatkan prestasi beliau pada musim hadapan lah. Okey, overall lah untuk musim ni, apa pendapat kau tentang Pepe? Pepe itulah macam Kai cakap lah, akhir-akhir game, akhir season ni dia dapat menjaringkan gol. Satu play dia sudah menunjukkan dia punya nilai lah, antara pemain termahal Arsenal. Cuma saya kecewa dengan Oba yang kurang menyerlah baru-baru ni. Macam tadi pun saya nampak dia kurang fit untuk beat dan scoring, kurang dangerous. So hopefully next season Oba boleh dapat berubah lah, kan? For Pepe, hopefully next season dia boleh teruskan momentum. Dan cuma saya tengok yang paling menonjol bukan si Pepe. Betul siapa? Si Willock. Willock. Willock 7 gol. 7 gol. 7 gol dalam 7 game berturut-turut. Yeah. So dia antara record breaker juga, antara pemain termuda yang boleh cipta rekod macam itulah. Hopefully Willock boleh join dan teruskan momentumnya pula di Arsenal. Okey, bercakap tentang Willock, persoalan muncul di sini, iaitu sama ada tactical yang bermasalah untuk Willock ataupun Willock sendiri yang bermasalah. Tapi bagi saya mungkin tactical. Sebab dia sudah buktikan di Newcastle tadi. Newcastle masa dia kena loan ni, dia sudah skor dalam 7 game. Ya, betul. 7 gol. Setiap game tu 1 gol. Dia adalah pemain paling muda dalam EPL yang menjaringkan 6 gol, tapi dia pecahkan lagi pada malam ni. Okey. Overall lah untuk season ni, kita lupakanlah 2-0 tadi sebab kita sudah nombor 8. Overall untuk musim ni saya mau tanya, bukan MVP untuk game ni, MVP untuk season ni, player man of the season kau. Okay. Walaupun prestasi Arsenal pada season ni sangat menduka citakan, sangat menyedihkan. Tapi bagi saya MVP yang kita patut simpan ataupun kita patut dapatkan secara permanen, Martin Odegaard. Martin Odegaard, sejak kemasukan dia kita ada nampak perubahan, walaupun dia masuk pada pertengahan musim. Tapi kalau kita tengok table setiap pasukan bermula selepas Christmas, iaitu selepas second half of the season, kita nampak Arsenal di kedudukan yang agak baiklah. Kalau ikut points, kita dapat nombor 2 di bawah City kalau saya tidak silap lah. Jadi ini sedikit sebanyak disumbangkan oleh kehadiran oleh Martin Odegaard lah. Jadi saya punya pilihan untuk MVP Arsenal season ni Martin Odegaard. Kau pula Wan? Aku susah sedikit lah, since kita punya prestasi season ni sangat I can say, If you have to choose one lah, siapa? I think Leno lah. Because Leno, walaupun kita banyak kalah, tapi Leno tunjukkan dia banyak save yang dia lakukan, dan dia pun konsisten every game. Itu yang kita mau, konsistensi. So for me MVP this season is Leno. Bagi saya punya man of the season Pepe lah. Pepe sebab kita nampak dia punya peningkatan dari sejak awal, daripada dia digelar scammer sampai dia jadi hero sekarang. Okey. Sebelum kita tutup kita punya sesi, harapan kau untuk season depan, Kai? Harapan saya yang pertama penglibatan yang lebih aktif daripada kita punya pemilik buat masa ini, keluarga Kroenke.
Walaupun saya antara salah seorang penyokong #KrongKout. Pelibatan tu terlibat secara serius dalam pengurusan kelab, kewangan dan juga pengambilan player-player untuk pasukan lah. Yang kedua, saya harap Mikel Arteta dapat sesuatu yang bernilai untuk season ni dan dapat mempersiapkan pasukan kita dengan lebih baik untuk season hadapan. Bagaimana dengan kau pula, Wan? Ya, kalau saya next season hopefully kita dapatkan pengurusan yang lebih baik. Okay? Sebab kita ada masalah dari awal season, Kroenke out. So ini pun tidak baik kepada klub. Saya tengok, saya jealous tengok Leicester bila dorang win itu FA Cup. Yeah. Kita boleh nampak itu relationship antara owner, manager dengan players. Itu penting. Sebab because if you have a very good management, it will help to motivate your players juga. So hopefully Arsenal can improve dorang punya pengurusan from the owner sampai to the players. Itulah. Okey, itulah pendapat daripada pundit saya, iaitu Kai dengan juga Wan. Bagi kami pada musim hadapan, harapnya kita akan lebih baiklah daripada nombor 8. Sebab ini adalah kali pertama dalam in a very long time kita terlepas Eropah punya cup. Jadi untuk penutupan musim ni, saya di sini wakil kepada SASView, SAS TV, memohon maaf sekiranya ada apa-apa kekurangan daripada kami. Jadi begitu saja kami tutup. Kepada siapa yang belum subscribe lah. Kami ada juga kami punya aktiviti ni walaupun game sudah over, season is over. Okey, itu saja daripada Kai, daripada Wan, daripada saya. Jalan terus.